Assalamualaikum, selamat sejahtera. Okey, kali itu ada kesempatan untuk mula enjin tu lah. Lepas dicuci area, tu dah lebih kurang ada 2 minggu atau 3 minggu baru dia agak lagi balik. Okey, kali itu plan kami nak bukanya pun head, piston silinder, luarnya pun kabel magnet. Jadi kita nak nangga pun masalah lah. Kalau tetangga ada tanda-tanda kerosakan, kemungkinan ialah barang kita akan buka lah. Okey, dan pada juga hal-hal lain kita sempat kita mula sekali lah. Okey, alright.
Alhamdulillah setakat tu yang mampu kita buka dulu. InsyaAllah kita akan sambung di lain hari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.